Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Selamat datang ke channel saya Kimi Cash. Hari ini saya mai ke El Chong Motors nak mai pasang sidebox untuk motor ni lah, Racer GT saya. So sekejap kita akan dia nak atas, dia sesuri kat atas. Okay, jom kita nak atas. Okey, jom kita naik ke kedai. Jom, jom, jom. Dengan kawan-kawan kita. Abang-kawan kita. Nak kena racun abang-kawan. Kita balut lah. Jom. Oh, Shen? Yes. Alright. Jom. Kita naik atas. Yang member apa tengok dulu motor. Jom kita naik atas. Nampak dia punya sales person. Macam ada. Dia tengah buat renovation tu, masangkan tarpan pulang. Macam-macam aksesori pada. So ok, pergi nak biar lah. Baju-baju segala, baju-baju semua. Haa, kita transfer duit tu. Ada batu baru lah. Jajan. Dah bayar dulu. Tengok dulu barang apa ada. Macam-macam helmet ada. Tu memang kelabu mata. Tengok macam-macam ada. Cadang nak pasang tobok ni. Macam nak beli jaket pula lah. Aduh, macam-macam lah. Apa tak pasal abang tu. Kita tengok-tengok dulu, kita bawa dengan kawan main tengok dulu. Fuh, ramai pun. Berat ni. Ok, kita ke bahagian servis untuk pasang. Untuk walk. Haa, nanti kita packing lah. Tengok dia. Pasang box shed side box 36. Kita punya 36 ni. Kita akan pasang tester kita ni. So lepas ni kena bawa hati-hati sikit lah. Dia dah pasang bawa tepi ni, dia kena bawa cara dia. Kalau pemanduan dia lain lah. Okay, tepak dia tu. Kita punya box sini lah. Sini shed 36 side box. Ini instruction dia. Kena nak pasang. Simple ya. Pasang sendiri boleh ni, tapi tak bisa apa. Mari pasang kedai. Kena buka cover-cover ni.
Oh, hampir siap. Okay. Lama lah tak ada ambil tu. Kalau kat KL sah lah, mesti orang sapu lah. Kecang tu, roblox banyak. Roblox banyak. Kecang tu. Dia pasang ni, ya lama. Dia beli dulu pun. Jom kita unboxing dia punya sidebox. Sidebox 36 liter. Box buka plastik eh. Orang kata koyak plastik buat box. Dia 36 ni dia besar sikit lah daripada 35 tu. Dan 36 ni model lama. Nak pasang senang lah ya. Eh, tengok macam mana nak pasang. Dia sebelah kiri. Dia lash. Lampu belakang. Dia masuk macam tu ya. Dia tak pasang ke. Tengok. Kunci ya. Dah buka kunci tu. Ada punya latch tu. Senang ya. Oh. Siap. Mudah ya. Okay. Okay, semudah tu ya. Okay, dah siap dah. Ni akan sini. Kita pakai kunci ya? Nanti kalau lu soal lock ni tak, dia tak perlu buka. Sekarang dia dekat open sini. Aha. Lepas tu ni kalau tekan. I sudah lock ni tadi tekan lah. Dan ni kan, lepas tu tekan sini. Tekan sini. Lepas tu ini ini ambil kok. Ambil kok. Oh, tarik. Oh. Kalau, kalau nak nak buka ni ni saya. Ini ini tarik lepas tu belakang. Oh ini ya. Tarik kita. Okey, lock memang tak boleh ni lah. Dia buka lah. Kita boleh tekan lah. Okey. Sama lah sini pun. Lock pun sama. Sini sudah lock lah. Eh, belum lock. Belum lock. Tapi mau tekan tak tekan. Tekan. Ini sudah lock pun. Oh. Okay, okay. Kita pegang di sini. Oh, bawah. Ha, ha, yang bawah ni ya. Oh. Kalau tarik naik ni untuk buka box lah. Tarik naik. Betul. Ya, untuk buka box ni. Okay. Bila kalau kasi satu kunci spare, lepas tu ni lima lock. Satu ya? Lock, satu spare. Satu kunci spare, satu kerana ini losak kan, boleh tekan ni. Sebenarnya ada nombor. Dia kalau semua sama. Nombor tu boleh buka ni. Nombor ni sama dengan sana sama. Dan nombor sama kunci sama. Nombor tu yang tangan ini lock rosak agak apa lah. Dia tekan. Dia akan simpan lah. Okay. Okay, thank you. Abang Nazir kita. Kita jumpa Abang Nazir kita nak pasang Akra. Abang Nazir. Orang pertama ni nak pasang
Agrapovic. Model apa? Model ni lah, tu Tresenai lah. Huh. Apa nanti kita tengok dalam Facebook ada apa dia, dia ni. Kena beli ada, ada kerja. Oh. Kena beli ada kerja. Okey. Kita nak gerak balik eh. Macam motor kawan kita seorang pasang exhaust. Tapi kita tak ada masa nak tengok. Kawan Nazrin kita. Dia nak pasang exhaust. Kita tak sempat nak rekod. Kita tengok dia upload dalam ni nanti dalam group lah. Nasib baik kita tapi faham lah. Tapi terikut lah. Pasang Akram. Akram Fawik. Full system. Takkan update lah. Kita tengok. Sweet car dia first lah pakai. Stainless steel loh. Dia pun nak ukur ni. Siap tu siap lah. Full system. Dah ni so. Dah ni. Jadi dah buka dah atas ni. Barang baru, barang panas. Akra. Lepas ni pom-pom perang lah lepas. Pom-pom lah. Dah settle lah kita. Tak pasang spotlight. Ya? Tak pasang spotlight. Spotlight? Lama sangat cakap 3 jam kita tak ada masa sekarang. Nak balik pergi kerja apa? Yes, kali apa? Ha? Pasal 3 jam, 1 jam lebih boleh kerja. Tapi ni nak sambung pula. Ya, terlepas. Cuma dulu alasan pun ada pasang spotlight. Sepi sikit. Kalau tepi boleh nampak. Orang jauh-jauh boleh nampak. Itulah memang nak pasang tadi. Tanya lagi kita 2 jam, 3 jam. Mungkin. Terang masa anak anak. Kamu tunggu cepat siap lagi ya. Hah? Bukan satu kali ya. Bukan. Bukan lagi ya boleh cepat. Paling kali pula. Ya, nah, lepas ni kita akan jauh sikit lah. Mesti besar lah ni. Kita akan bawa kawan-kawan kita semua. Siap sedia. Bakal diracun. Dari dekat exhaust lah. Kawan kita dekat exhaust. Kita lambat sikit lah. Kita pakai standard lo. Minyak rantai juga ada. Ya? Yeah? Minyak rantai. Ha? Abang ada minyak rantai spray ni. Ada. Mari letak sikit eh. Okay, terima kasih eh. Tak kun, saya. Demper orang, demper. Ha? Demper? Demper nak keluar ni. Keluar yang? Bani kasih lah bukan. InsyaAllah kalau ada rezeki lah. Kita tengok lah je lah. Model besar ni. Itu tu dia kena kerja keras sikit. Banyak batu lah. Batu banyak kan? Haa, ori lah tak ada. Haa, ni dia ori semua. Tak nak buka ori je dulu. Sorry tak laku lah. Ha? Apa orang je lah. Okay, katanya.
Pelan-pelan lah kita. Mesin jeep yang bunyi. Saya lagi buat lupa pula lagi. Langat kata orang. Jom nak bergerak balik lah. Okay, sampai sini dulu video untuk kali ni. Okay, alhamdulillah kita dah selesai dah pasang top box dan dah try dah test ride. Memang sedap lah. So motor dah siap pasang lah. So macam ni lah keadaan lah. So takkan guna sebaik-baiknya lah top box. Dia punya rack dia macam tu lah. Cukup lah dengan kita. Alhamdulillah dah siap pasang lah. Ni kita dah test ride tadi pun dah pasal memang stable lah. Tapi tak berderah lagi atas highway. So kita akan try nanti pula lah. So sampai sini dulu video untuk kali ni. Jumpa lagi kita next video. Jangan lupa subscribe, share dan komen untuk video ni. So semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.